que no, tampoco sé. De calaca pra luta. Ada benda ni. Okey. Alhamdulillah hari ni kita punya projek kita berjaya lah sebab saya nak menyanyi sebagai orang biasa. Tengok orang kat KL sini sporting lah sebab diorang tak just mental lah. Orang saya buruk macam ni. Orang saya bagi support kat saya lah. So thank you kepada orang yang datang kat Bukit Bintang. Terima kasih. Kalau boleh dah dengar-dengar lagu saya tadi tu, boleh undi lah dekat radio.